Oh, alam mo, man. Oh, ya. Ya ko ano pang? Ha? Wah! Ya kala nahin mo yo. Ah. Ha. Ha. Penang bikin dia tak pekat. Ada tak nak? Oh, beli. Beli kerana ni. Iya. Pasir ni. Oh, kerai. Tak kerai nang. Oh, mana? Ay, bakar pun. Ot mô đang được vui. Oh, no. Clean, no. Not my eye. Leng. Play the card. Run that. Susi bang.
Food time. Thank you for donation.